So best moment masa dekat India dulu, I must say sepanjang pengajian tu memang the best lah. Yang paling penting is MSU dia pandai menjaga dia punya pelajar-pelajar. Di masa ada kesusahan pun, bila kita ada kesusahan, kita ada banyak lah ahli-ahli warga MSU yang datang tolong kan. So kita tak pernah rasa asing walaupun di negara yang asing, sebab banyak sokongan daripada MSU. So bagi saya, throughout pengajian dekat 5 tahun dekat India tu sentiasa indah lah.